paling tu jeli. Something different about that smile you're wearing, girl. Yeah, what is it? When I think I know what's going on behind them brown eyes, you're going through that little something, girl, that takes me by surprise. Maybe I ain't never seen this side. Tok Bali. Malawi beach, raining. You can see. Where's the beach? Where's the beach? Kapal ke pelantai minyak lah, tak tahu lah. Okay, assalamualaikum, selamat pagi. Pagi ni kami di berhampiran dengan Tok Bali di chalet lah. Tak boleh nak tidur kemah. Okay, kami di chalet Kala-Kala. Ui, cuacanya ya Allah. Angin kuat, nampak tu angin kuat. Angin kuat. Dia, ha. Itu dia ibu say hai. Angin kuat, ombak kuat hari ni semalam. Ha. Kami di Kala-Kala Long Beach Resort. Nak mandi pun tak boleh. Ya, tapi tempat ni cantik lah kalau hari biasa datang. Booking lain lah. Kita booking lain nanti. Cantik. Tempat ni cantik sekali. Tapi cuaca lah. Cuaca. Okay. Di sini. Di sini. Oh ni lah. Kala-kala. Baik selfie. Aduh. Kala-kala. Video. Jom pergi jalan kat kampung. Kami nak jalan-jalan kat kampung, cari makanan apa ada special dia. Itu chalet dia kat situ. Ada banyak chalet. Bakar tu berderet. Parkir dia pun cantik. Video. Ni chalet dia. Ni daripada belakang. Ada banyak chalet. Ni dua pintu. Empat. Berapa ada? Sembilan eh. Sembilan pintu depan lagi. Ada 10 chalet kot. Kami going to breakfast something, kampung style. Tempat cantik lah, boleh camping juga kat sana. Tapi kami tak boleh nak camping malam tadi sebab cuacanya hujan. Itu dia Kala-Kala Beach Resort. Apa nama? Favorite? Top rated. Based on Google, top rated.
So we are heading for something. Apa tak tahu, nak cari. Harap ada special lah. Kawasan dia di area Tok Bali. Tok Bali masih di Kelantan. Pantai Malawi, Tok Bali. Makan lah. Dia makan dengan nasi.